Jom habiskan kacang tanah yang ada kat rumah. Kadang kita ni memang ada lebihan kacang tanah kat rumah kan? Lepas tu tak tahu nak buat apa. Ha, jom buat snack ni. Senang dan sedap gitu. Hanya guna dua bahan je. Tim guna tepung goreng bestari pedas. Ha, kalau nak guna tepung goreng jenama lain pun boleh je. Kalau rajin, buat tepung goreng sendiri dari scratch. Campurkan dengan air agak-agak tak pekat dan tak cair sangat. And panaskan minyak dengan api sederhana je. Sebab kalau guna api kuat, kacang akan cepat hangus. Lepas tu, goreng seperti biasa. Kacau-kacau sikit supaya kacang tak melekat sesama sendiri. Bila tepung dah keperangan, dah boleh angkat. Mula-mula kacang nampak macam lembut, tapi jangan risau. Sebab bila dia dah sejuk, kacang akan keras dan jadi rangup. Dah siap dah kacang goreng salut tepung. Hanya guna dua bahan je. Senang dan sedap, insya-Allah. Selamat mencuba dan jangan lupa untuk komen, like dan subscribe. Okay, bye.